Apa Johor eh puan? Abang Lok apa khabar? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Abang Lok, diorang cakap kita gaduh. Mana ada gaduh? Nak telefon ke? Nak telefon Lady Wood? Diorang ni asyik cakap. Janganlah, ni tengah live. Nanti nak angkat macam mana? Dah live. Ya, boleh nak telefon lagi. Dua tempat lagi kita borak. Diorang ni asyik cakap je. Biasalah. Dia kena ada orang yang apa tau, menghangatkan suasana. Betul tak Abang Lok? Betul. Diorang ni macam, dia ingat main game ni macam duduk dekat mana? Dekat ni ke? Perpustakaan. Library. Betul. Ui. Nampak? Dapat macam-macam dulu eh? Betul. Abang Lok siap. Ini Tommy Sam 9 ke? Ah, abang. Tommy tadi dia hantar kat saya dekat 10,000 gift. Saya pun tak tahu pasal. Jadi saya cakap anda jangan hantar kat saya. Apa-apa hantar kat orang lain. Itu yang saya buat, Abang Lok. Oh. Thank you, boss. Boss Sam 9 tu. Daddy marah report tentang isu kenegerian. Mana ada lah benda tu. Benda tu enjoy-enjoy je. Betul tak Balot? This is so good. Dah makan di? Tengah tunggu Balot masak asam pedas ni untuk saya ni. Asam pedas? Betul. Wish. Seumur hidup saya tak pernah masak lagi. But you already request, I will cook for you. Baik. Saya ni pantang orang request. Ni apa ni? Bak makan saya tak kira. You request, you dapat. Hai Anca. Halo Abang Lok. Dia nak sangat jumpa Abang Lok, dia cakap. Wow. Aha, dapat apa tu? Wow. Sabar, sabar. Kita ada agama bang. Sabar. Dapat apa? Ah, tengok tu. Tengok. Dah cakap. Dah cakap. Nampak ni. Betul tu. Dah 50 ribu. Wih, 60 ribu. Sabar. Kita kan ada agama. Sabar. Oh ya, okey. Istighfar. Kata menghangatkan suasana. Betul. Tapi kalau semua benda sabar macam mana nak hangat? Betul juga. Bah, bila nak keluar video, bila nak keluar ni, homeboys lawan. Kita bukan duduk library, kita borak ni. Abang, bila nak keluar homeboys lawan ni? Homeboys lawan Rick. Dah. Tadi saya dah ni. Dah cuma ayat last tu saya kata, alah Rick je pun. Ya Allah, kecil hati Kim dengan Mel nanti. Kan? Memang nak suruh mereka kecil hati. Aduh. Kan? Rik je pun. Kan? Budak-budak. Cus. Eh, Anip! Wow! Lagi! 70 ribu! Abang Lok ni garang sangat tak lah. Biasalah, kena ada watak-watak macam ni. Ah, Abang Lok tengok ni bang. Walaupun live ni depan dia kan. Dia tengok juga live ni. Nampak? Nampak tak betapa dia orang support? Aduh Tommy. Bang, saya kena end live abang. Tommy asyik bagi saya tak selesa bang. Itulah. Sini pun dia bagi, sana pun dia bagi. Aduh Tommy, jangan Tommy. Baik tu. Thank you. Mr. Boss. Anak Abang Lok, baju saya apa? Hah? Baju anak. Yang mana satu? Saya dah nak 5 orang. 5-5 lah saya bagi. Ni ada saiz budak saya buatkan. Tapi baju-baju lama. Baju season lepas ni colour. Ah, nanti saya WhatsApp. Nah, dia bagi tahu saiz eh. Asam pedas bila nak? Ah, ni baju budak. Asam pedas bila nak? Bila saya asam pedas ayam apa lot? Dan ini apa lot bagi tahu je saya datang. Sehari sebelum MPL. Okay, baik. Eh, tapi minggu ni first game Jumaat. Homeboys SRG. Datanglah, tengok-tengok. Aduh, ai. Semua tadi macam mana? Saya kalau stream sekarang ni, sehari gaji saya banyak. Saya pergi sana. Ha. Saya tengah cari duit nak bina team balik. Memang macam. So tengah kerja keras stream. Tak, nanti saya carikan Abang Lok satu investor untuk dia punya DNA-nya sama. Maknanya hala tujuhnya sama macam Abang Lok investor ni. Dia nak yang rebellion, yang baik. Baju budak boleh beli ke? Saya bagi free lah guys baju budak. Abang Lok sihat Abang Lok eh? Sihat alhamdulillah. Siapa cakap kita gaduh? Saya tak tahu lah diorang ni. Diorang cakap saya. Saya gaduh dengan Jeb je sekarang. Oh, dengan Jeb mana gaduh? Jeb. Saya tukar kejap. Bulan depan saya cari lah orang lain.
Eh Tommy, ya Allah. Astaga Tommy, astaga Tommy ni. Tapi dia orang cakap saya ni apa? Saya telefon Jeb tadi, Jeb tak jawab. Saya nak cakap I love you kat Jeb. Jeb rindulah Jeb, love you. Itulah. Jeb tak jawab. Tidur kamarnya dia tu. Mungkin dia orang rasa macam ni kot. Dia rasa macam tak biasa diusik-usik gitu kot. Ah Jeb mana pula tak usik? Anak dah 2 macam tu dah tak usik. Ah, kadang biasalah tu bang. Kadang-kadang orang ni sensitif. Ah dia dah matang dah tak boleh sensitif. Bukannya budak-budak macam Gorgeous tu. Gorgeous macam ni. Ni ni nak cakap dengan Abang Lord. Halo Abang Lord. Hai. Halo. Halo. Ah Wak Ijel nama dia, Wak Ijel. Wak Ijel, Raizel, Raizel. Yezer. Ha. Apa lah, Miko minta JC kat Daddy Hood. Eh, kena minta kat Daddy Hood lah kat sana. Ya Allah. Kenapa Tommy ni bagi banyak sangat? Bang, apalah, saya JC of Homeboys please. Okay, okay, okay. Daddy Hood, Miko, Homeboys JC. Boleh, boleh Miko. See you by this Friday or Saturday, eh Miko. Okay, you see. Miko, you already get one. Okay, Miko. I give you both colorway. Home and away, so you can wear it. 2XL siap bagi size. 2XL orang-orang boleh Miko, boleh boleh. Okay Miko, later you say thank you to Daddy Hood and Abang Lord. And Miko, you need to request to me with bahasa Melayu. You need to train your bahasa Melayu. Said that Daddy Hood, saya mau jersey. Gitu. Do one content. Daddy Hood, saya mau jersey. Hey, Stormy, tolong ajar dia. Kau jangan minta. Oh, kau Stormy. Jangan bagi size kat sini. Kau tolong ajar dia cakap Melayu. Stormy ni geram lah. Dah lah rambut baru. Tak. Dah rambut dah color bang semua. Ya. Yeah, dah dewasa dah. Dah dewasa. Oh, kita je rambut makin kurang bang. Itu saya dah lama. Bukan. Kurang dah tak ada. Kenapa Daddy bagi murah ni? Ada sale ke? Saya buat murah salah, saya mahalkan salah. Tak, hari ni, dia macam ni, Abang Lord. Hari ni, saya dapat ni, apa, diorang ada update. Johor All Star, tournament Johor All Star, dia nak buat. Jadi saya happy lah. Bila saya happy, saya turunkan harga jersey sekejap. Betul. Kan kejap lagi naik balik. Kalau siapa yang tak dapat dengan harga yang rendah tu, pergi mampus lah korang. Lepas tu jangan tanya, bang, tak ada diskaun ke, tak ada diskaun ke? Kan? Bila orang dah bagi murah tu belilah cepat. Tapi yang mana yang belum ada rezeki, yang belum ada gaji, apa semua tak apalah. Nak buat macam mana rezeki orang lain dapatkan harga yang murah. Kan? Kenapa marah aja ni, Allah. Tapi memang dia berniaga kena macam tu ni. Dia memang garing. Dia kan dah berumur, kenapa garing sangat ni, ya Allah. Tak, dia memang kena berniaga macam tu. Zaman sekarang kena berniaga macam tu. Kau tengok yang ada dah yang bandel-bandel tu, ingat tak yang marah-marah pun tu, macam laki bini tu seorang tu. Oh, betul-betul. 4,000, 5,000 view, elok je berniaga. Betul. Ya. Sudah, dia mungkin dia ada darah tinggi, tak insulin lagi bang saya rasa dia orang ni. Tapi alhamdulillah lah. Setakat ni umur 48 dah masuk 49, kesihatan tip-top. Alhamdulillah. Tak ada apa penyakit lama yang 4 serangkai tu, tak ada lah. Okey bang, saya nak kena end bang. Tommy hantar lagi. Saya end dulu bang eh. Tommy hantar lagi, banyak sangat ni. Miko, bye. Nanti see you Miko. Tommy, bye-bye. Bye-bye semua. Assalamualaikum. Ya Allah Tommy.